Cerita sama. Technical analysis, fundamental analysis, sentiment analysis. Mana satu celah mana nak ikut. Nak ikut semua, nak ikut salah satu. Apa jadi pasal gol? Gol melonjak naik. Melonjak turun. Melonjak boleh. Jatuh turun. Jatuh terbenam. Naik kata, terbang, fly, undang, pergi jadah. Apa berlaku? Tu point dia. So, jadi guys. Sekarang ni kita tengok ialah ada kejadian di antara ialah. Bukan cerita baru sebenarnya. Palestin dengan Israel daripada zaman-zaman dulu lagi bergaduh kan. Rasa dia takkan stop lah buat masa terdekat ni. Cuma beza dia habis-habisan. Jadi sebenarnya pada pandangan saya, konsep ialah Palestin dengan Israel ni, bagi saya dia bukan dikira lagi masalah geopolitical. Agak pelik bunyi dia kan. Sebab dia dikatakan geopolitical juga. Jadi ramai yang kata ialah peperangan tu menyebabkan gol naik. Okey, saya setuju daripada satu sudut, tapi satu sudut saya tak setuju. Saya cerita yang tak setuju dulu. Saya tak setuju ni dia perang daripada dulu lagi guys. Kan bukan je kita boleh nampak ialah masa Ramadan ke apa dia bergaduh gol naik, tak juga. Kenapa dia dah naik? Satu ialah isunya Amerika joint venture dengan Israel. Maksudnya dia berkaitan dengan USD. USD punya ekonomi. Kedua, Vladimir Putin cakap bloody hell. Contohlah kan. Dia kata bloody hell, kau masuk campur aku tak peduli kau, siapa kau nak cakap kat aku, aku akan masuk kau tolong Palestin. Lepas tu Hamas ni pula, oh betul-betul mengamuk ah. Kan mengamuk, lancarkan roket beribu-ribu, 5000 roket. Dan Iron Dome untuk Israel pun jadi pecah dan terbolos kan. Jadi poin saya lah, ini adalah antara yang membantu juga sebenarnya dari segi ialah safe haven goal tu sendiri. Tapi dari segi pengiraan, kalau kita tengok contoh macam Ukraine dan juga iaitu Russian baru ni kan, Ukraine Russian, goal spike guys, tapi lepas tu dia turun mendadak. Jadi kadang-kadang kita kena pandai melihat kepada monthly time frame at least. Okay, coach saya ni di trading view, saya boleh tengok 1 saat, 2 saat, sampai lah berpuluh-puluh tahun. Ya, yeah. Guna yang asas dulu. Boleh tak? So, guna pada monthly tu. Tengok. Kadang-kadang you kena pandai ambil range. Range monthly. So, kadang-kadang dia sebenarnya ialah sideway pada monthly. Dan menunjukkan ialah dia ada satu derivatif ataupun maklumat di extract daripada offline punya, iaitu event yang berlaku. So, ini saya nak you nampak sebenarnya. Jadi, bila kita talking about gold punya price, of course, gold ni ialah safe haven. Dia sangat sensitif dengan pergolakan. Dari segi macam peperangan. Dia juga ialah terlibat dengan gempa bumi. Masa gempa bumi berlaku juga boleh melonjakkan dia. Ataupun sebarang pandemik, ataupun ialah ni juga pilihan raya US, dia terlibat. Pasal apa dia terlibat? Dia memang sensitif sikit pasal orang membeli gold. Tapi sebelum kita nak cerita pasal ialah Israel dengan Palestin ni, jangan lupa masa gold tengah turun, sebenarnya banyak negara buying spree gold. Pasal apa? Isu ialah USD ni de-dollarization. Kan saya tak kata break ni bagi kesan impact yang BRICS, break ni bagi impact yang sangat besar, tetapi somehow orang macam mencari juga safe haven. Dia dah berapa lama dia memang macam tu guys. Okay, jadi nak kata letak kepala kita 100% ialah percaya pada gold, boleh juga satu sudut secara fundamentalnya. Tetapi always fokus kepada iaitu mind, money, method yang kita pakai. Di mana kita nak ambil satu fraction je. Tak perlu nak hold sampai 1000 tahun walaupun tak sembahyang apa gunanya buat apa. So maksudnya, kenapa nak hold sampai berapa lama? Kita ambil opportunity dalam market dan keluar dengan cepat. Ambil peluang sebab sideway kita dah tahu 80%, 15% ialah trending dan juga 5% ialah extension. So dalam kes ni saya rasa logik gold nak spike ke atas pasalnya masa dia turun pun jauh. Kalau dia tarik FIBO lebih 4.23 guys pada H4 kan, kalau cari teknikal. Jadi logik nak retrace, dah jatuh panjang ni, takkan 50% tak boleh naik. Normal, jatuh banyak, iyalah recovery pun banyak, pullback pun banyak kan. Naik tinggi recovery ataupun pullback pun tinggi, normal untuk create new high. Alright, so jangan bodoh-bodohkan diri. Bijak-bijak sikit. Kita nak buat duit bukan nak jadi pakar ekonomi, jago sukan, ahli negara. Kita just nak jadi apa? Nak buat duit guys. Ha, itu motif kita. So balik pada framework, macam mana betul-betul kita nak keluarkan duit dalam trading kita. Bukan je duduk mengarut duit kita tu hala. Alright, jumpa lagi. Follow saya Jerod Azul dan Rod Titi untuk dapatkan berita-berita semasa. Ha, macam kita wartawan dah. Dan saya akan maklumkan pada you. Dan tolong tulis juga kukuk you nak tahu cerita lain. Saya akan cerita daripada experience dan juga research yang kita buat. Jumpa lagi.